Situasi semasa wabak ini memerlukan tindakan drastik. Dan untuk itu, kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan. Pada fasa pertama PKP, online classroom bukanlah option bagi kami-kami yang cikgu-cikgu yang mengajar di kawasan pedalaman. KPM telah memutuskan bahawa semua sekolah termasuk kolej vocational di bawah KPM di negeri-negeri terlibat akan ditutup bermula pada 9 November 2020 sehingga ke last Sesi persekolahan secara bersemuka bermula semalam di Kementerian Pendidikan akan memperincikan isu berkaitan pembukaan semula sekolah. Prasekolah, murid tahun 1 dan murid tahun 2 di seluruh negara akan hadir ke sekolah bermula pada 1 Mac 2021. Marilah kita bersama-sama sebagai keluarga Malaysia mengembalikan kesejahteraan dan keselesaan hidup yang pernah dikecapi suatu ketika dulu. Saya membulat tekad bekerja bersama rakyat. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.